orang kita. Perusna, nasib baik you tunggu. Kalau tidak, sesat ah nanti. Tak apalah, I pergi Kedah, you tunggu. You datang sini, I tunggulah. Taxi, Encik. Nurtia, mana beg you? Ada di dalam. Taxi, tolong ambil beg dalam ya. Baik, Encik. Bilik yang I nak tinggal tu di mana? Dalam tahun juga. Sewanya 30. Tak apalah Nurkia, I dah cakapkan kat bos. Bos kata you boleh start malam ini juga. Bandar Kuala Lumpur ni besar ya. Hai, ini kan ibu kota Malaysia, tentulah besar. Encik berdua ni datang dari mana? Saya ni dari sini. Kawan saya datang dari Kedah. Kedah? Amboi, jauhnya. Saya dengar tadi Encik ke sini nak cari kerja. Kerja apa, Encik? Kerjanya kurang baik sikit lah, Encik. Kerja kurang baik tu kerja apa, Encik? Encik Nurkiah ni jadi guru. Guru sekolah. Guru sekolah? Guru sekolah tu bagus, Encik. Saya dulu pernah juga cita-cita nak jadi guru sekolah. Tapi sudah terbantut. Terbantut? Macam mana boleh terbantut? Macam mana saya tak terbantut? Baru saja saya belajar 4 huruf. A, B, C, D, guru pun mati. Encik berdua ni dah kahwin ke belum? Hah? Melarat pula si tua ni. Kami ni belum kahwin lah. Kenapa? Bukan. Saya tu nak bagi ingat, hidup di kota tak sama dengan hidup di kampung. Tak apalah, kami berdua dah dewasa. Taulah kami jaga diri kami nanti. Tapi, jikalau sekiranya Encik berdua mau pertolongan, carilah saya di taxi stand. Di sini semua orang segan sama saya. Segan yang macam mana? Baru-baru ini kita adakan peraduan. Semua orang kalah dengan saya. Sebab itu orang segan dengan saya. Peraduan apa, Encik? Peraduan makan. Tinggal ini rumah? Ya, kenapa? Ya, ini rumah memang bagus. Mana dia yang nak sewa bilik tu? Itu dia dah sampai. Siapa nama Encik? Nurkia. Oh, Cik Nurkia, jemputlah naik. Silakan naik. Baik berlaku. Ah, yang tu bilik kerani lawyer. Ah, yang ni bilik kerani lawyer juga. Yang sana bilik kerani ping pong pet pot. Ping pong pet pot tu kerja apa, Mak Mina? Itulah yang jual barang beli barang tu. Oh, import and export kot. Ah, dia lah tu ping pong pet pot. Bilik tu pula bilik siapa, Mina? Ah, bilik tu bilik cikgu sekolah. Silakan masuk. Silakan. Inilah biliknya Cik Nurkia. Elok tak? Boleh tahan, Mak Minah? Beg ini taruh mana, Cik? Taruhlah di sana. Berapakah sewanya, Cik? Tak banyak, Cik. RM3.50 saja.
Ambillah RM4. Terima kasih, Cik. Kalau Cik berdua perlu kenapa-apa pertolongan, inilah adresnya. JP? JP. Justice of Peace? Bukan, Jawa Peranakan, Cik. Selamat tinggal, Cik. Cik, selamat tinggal. Mak Cik, Pepak Pepot. Pandai juga bergurau daripada teks itu, ya. Elok juga. Mak Minah ni dah lama janda. Mak Minah, bilik mandinya di mana? Oh, ya. Mari Mak Minah tunjukkan. Ini bilik mandi. Ini bilik tandas. Kalau nak cuci baju, cuci di sini. Ini dapurnya. Bagaimana? Suka tak? Suka, Mak Minah? Kalau dah suka, Mak Minah tu... Mak Minah tu nak minta lah duit aduan dulu. Aduan? Nak adu kat siapa tu, Mak Minah? Bukan. Itu cakap orang putih. Alah, apa cakap orang Melayu ni? Alah, duit penduluan apa tu? Oh, advance. Ha, kedepan! Kedepan tu, ya! Ini dia, Mak Minah. Terima kasih, nak. Mak Minah ada martun. Martun? Ya. Rasa Mak Minah ada agak nanti Mak Minah cari. Mak Minah ni selalu lupalah. Ini dia. Ini datang je. Terima kasih, ya. Tidurkah, nak hapakah? Ajak kedebang, kedebung, kedebang, kedebung. Kau nak kerja tak boleh pelan-pelan sendiri kah? Orang sebelah, kalau dah ya pun kau tak boleh cakap baik sikit ke? Yang kau tu jerit macam pelsit tu buat apa? Aku pergi sebab kau tu tak ada otak. Tolol, bahlol. Sadiwal, kadiwal, maliwal. Orang sebelah, kau jangan wal-wal-walkan aku tau. Bilik ini bilik aku punya. Aku bayar sewa. Aku boleh buat apa yang aku suka, tau? Oh, kau bayar sewa, ya? Abang kau fikir aku tinggal di bilik ni free, ya? Aku juga bayar sewa. Kalau dah sama-sama bayar sewa, diam sajalah. Kalau aku yang salah, kau maafkan aku. Tak boleh ke? Ai, maaf, itu punya kasar. Maaf, Nen. Ya, kau si salvation. Maaf. Beyonce, kraft dir heute. Maaf. Maaf.
rindu padamu, wahai Dinda. Kasihku padamu sudah nyata. Ku ingin menanti bunga yang jadi tak untuk perhiasan di jambangan jiwa. Kasinan abadi. Pada malam ini, Kupang Cabana mengadakan extension hingga pukul 4 pagi. Gelap. Pukul 4:30 pagi. Besok nak pergi kerja lagi. Silakan. Ini mesti orang sebelah punya kerja ni. Kalau dia tak pukul paku, mesti tendang dinding. Nombor aku dia jatuh. Sedap tak? Oi, apa bising dia tengah-tengah malam ni, ha? Tak ada otak ke? Orang nak tidur lah. Ada saja dia orang tidur dah senang. Eh, tikus gunung, eh.
Kau ikan belaga dah belawan, ya? Macam orang lebih. Pasal tengah malam ni apa buat nak bising-bising? Oh, sikit awak kata ya. Dia orang buang barang ni kalau kena pelahan begini kita apa? Ini buat begini mana boleh tahan? Ayuh. Apa boleh jadi ke begini? Awak ketuk kepala saya ya? Bukan ketuk, itu tunjuk action tu. Tunjuk action sampai bergoyang kepala saya begini? Hai? Kepala saya awak goyang-goyang kan? Nenek saya tak pernah goyang kepala saya tau. Oh, nenek awak tak pernah goyang ya. Kepala awak ya? Kepala saya yang awak ketuk ni? Ha? Awak ingat kepala saya ni tak bayar? Asyarakat! Jangan, biar. Ini dah sudah melepaskan. Asyarakat tu! Eh, apalah kamu berdua ni? Macam budak-budak lah. Hari dah nak subuh ni. Adakan patut awak fikir, ha? Saya meleraikan dia bergaduh, dia ketuk kepala saya. Kalau pelan-pelan begini tak mengapa. Dia ketuk kuat-kuat begini. Begini boleh kuat? Saya menunjukkan action dia mukul saya saja tadi. Ini sudah melampau ni, betul? Hai? Awak tonjol muka saya, ya? Ya? Awak tonjol muka saya, ya? Oh, sungguh, ya? Awak ingat kepala saya ni? Awak ingat kepala saya ni tak bayar fitnah, ya? Lepaskan. Ha? Awak jangan beri saya darah, tau? Awak pukul tonjol kepala saya. Begini, begini, begini. Lepaskan, lepaskan. Awak jangan apa? Awak jangan beri saya darah. Buat apa, ya? Sajalah yang bunyi. Jamlah itulah inilah. Orang nak tidur pun tak boleh. Sebelah, terkejut aku. Nanti kau.
Pagi, Cikgu. Tak lagi. Barulah senang sikit. Sakit hati saja tinggal kat sini. Ada lagi rupanya. Aku ingat dah melingkup pergi kerja dah. Semalam. Sayang, kalau nak santap pun santaplah. Tak payah nak pakai background music. Dinda di sini nak beradu. Sayang, nyawa, intan payung, nyampah. Macam itulah cakap. Gila tu dah merambus pergi kerja agaknya. Barulah aman sikit. Hmm.
Apa khabar? Khabar baik. Ada lagi yang mengacau. Siapa? Ayla, Rosna. Ada apa pula yang jatuh? Neng? Neng Kia? Apa yang bunyi ketepak tu? Buah nangka jatuh lah. Mana you dapat buah nangka? Bukan buah nangka lah. Kita tengok orang sebelah ke, belakang. Kulit pisang dibuang ke bilik air. Nasib baik tak mampus. Jahat orang sebelah ni, ya? Haa lah. Katanya nak pergi post office. Sebab itulah datang. Saya nak temankan you. Iyalah, I nak kirimkan duit untuk mother I di kampung. Apa you nak buat? I nak bayar hutang. Puas hati ai. Nurkia, Nurkia. Pagi, murid-murid. Duduk. Sekarang baca apa yang cikgu tulis di papan hitam. Ya. Baca seorang demi seorang mulai daripada Nordin bin Hanafi. Baca Nordin. Cikgu suka main bola. Hari-hari cikgu main bola. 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 Cikgu suka main bola, hari-hari cikgu main bola. Cikgu suka main bola, hari-hari cikgu main
Selamat pagi. Murid-murid semua boleh duduk. Cikgu. Cikgu Sari. Cikgu. Cikgu. Hai, aku suruh baca apa kamu bila. Selamat pagi, cikgu. Ya, selamat pagi. Cikgu boleh datang ke pejabat saya sekarang juga. Hai, cikgu. Kenapa kau tak kasih tahu cikgu bisa datang, ha? Cikgu, kalah 6 kali didapati cikgu tidur di dalam darjah. Saya minta maaf, cikgu. Cikgu, saya mendengar khabar cikgu ada bekerja di kelab malam. Benarkah begitu? Sah. Ini adalah satu pekerjaan yang salah di sisi undang-undang, cikgu. Sebab kita menjadi kaki tangan kerajaan, tidak boleh berbuat demikian, cikgu. Cikgu, begini sajalah. Jikalau cikgu sayang kepada pekerjaan kelab malam, cikgu berhentilah daripada menjadi guru. Tetapi jikalau cikgu sayang kepada pekerjaan menjadi guru, itu pulang maklum pada cikgu. Cikgu, saya berjanji di hadapan cikgu. Mulai hari ini, saya tidak akan bekerja di kelab malam lagi. Ya, itu bagus, cikgu. Sekarang cikgu boleh balik ke darjah, ya. Terima kasih, cikgu. Cikgu Sari. Saya, cikgu. Jikalau cikgu nak bermain muzik sekali-sekala, boleh. Tak jadi salah, cikgu. Terima kasih, cikgu. Saya ingat petang ni tentu Maga saya terima duit tu. Yalah. Lepas ni, awak nak pergi ke mana, Rosnah? Saya dah janji dengan Abang Rashid nak tengok wayang. Awak nak ikut tak? Saya nak pergi shopping lah. Ha, itu pun dia dah datang. Betul tak time saya janji? Betul. Okey, awak tak mau tengok wayang? Lain kali lah, Abang Rashid. Betul. Baik. Boleh tahan. Laki dia agaknya. Itu beg saya.
Ya, saya tahu. Terima kasih, Encik. Kalau tidak, tentu duit saya hilang. Jangan panggil saya Encik. Panggil saya Syari. Cikgu Syari. Terima kasih, Cikgu Syari. Nama saya Nurkia. Oh. Cik Nurkia ni nak ke mana? Saya ni pusing-pusing makan angin saja. Cikgu? Saya ni baru balik dari sekolah. Dan tak tahu nak pergi mana-mana, Cik Nurkia. Cikgu? Zuna di mana, Cikgu? Cik Nurkia nak pergi? Boleh saya tolong tunjukkan? Saat yang bahagia datang sekejap saja, namun dalam hatiku kasih sudah menjelma. Saat yang bahagia datang sekejap saja, namun dalam hatiku tidak dapat melupa. Adinda pujaan jiwa, kekasih yang jelita nawar duka. Kandalah harapanku, kekasihku sayang, mohonlah doa restu malam dan siang. Marilah dinda, mari kita bersama memandukan asmara. Saat yang bahagia datang sekejap saja, bawa kisah asmara di dalam hidup kita. Seandainya kita rindu, sebutlah, oh sebut namaku selalu. Asmara di dalam hidup kita. Seandainya kita rindu, sebutlah, oh sebut namaku selalu. Cikgu, saya nak minta diri cikgu sebab saya bekerja malam. Kerja malam? Di mana Cik Nokia bekerja? Saya juga menjadi guru. Guru? Mengajar di sekolah mana, cikgu? Sekolah masak-masak. Oh, jadi pertemuan hari ini di antara cikgu dengan cikgu juga, ya? Ya? Thank you.
I jumpa boyfriend lah. Special. Boyfriend, cakap. Eh, nantilah. Sikit dah lagi, I cakap lah. Alah, kasih tahu sekarang lah. Ay, tak boleh. Kira-kira dan buat kira-kira apa yang cikgu tulis di papan hitam. Keluarkan buku sekarang. Bagus. Semua boleh duduk. Cikgu Sa'ari. Ada hal apa, Cikgu Sa'ari? Cikgu, petang ini kita ada mesyuarat tergempa. Saya harap Cikgu jangan uzurkan. Petang ini, Cikgu? Ya. Baiklah, Cikgu Sa'ari. Datang, ya. Baik, Cikgu. Tang ini agak jumpa mata air macam mana? Ah, tulis murid-murid, jangan main-main, tulis. Usak program aku. Ada? Ya, bawa lagi sekejap. Cikgu,
Saya minta maaf cikgu, hari ini saya tak boleh bermesyuarat sebab perut saya ini makin menjadi-jadi cikgu. Cikgu sakit? Benar cikgu. Saya ada ubat cikgu. Ini ubat cikgu makan. Tak boleh cikgu, doktor pesan ubat lain tak boleh masuk dalam perut saya cikgu. Kalau masuk terus jadi kanser. Kanser? Ya cikgu. Cikgu duduk sekejap pun tak boleh? Duduk pun tak boleh cikgu. Makin duduk makin panas cikgu. Meletup-letup macam bara api di dalam. Cikgu, saya pulang dulu cikgu ya. Baiklah. Terima kasih cikgu besar. Cikgu, segala keputusan mesyuarat ni saya bersetuju cikgu. Iyalah. Cikgu sehari ini memang ada-ada saja helahnya. Memang cikgu, tiap-tiap kami surat ada saja helahnya. Itu nasib baik cikgu, kalau nenek dia kahwin tak boleh. Cikgu. Dalam darjah cikgu ada berapa murid-murid? Ada 40 orang, cikgu. 40? Banyaknya.
Ah, kalau begitu marilah saya hantar cikgu pulang ya. Cikgu, kita ni dah lama berkenalan. Di mana cikgu tinggal? Saya tinggal di Pelang Jaya, cikgu. Oh, saya tinggal jauh. Jinjang, 60 batu dari sini. Ah, jauhnya. Cikgu, bolehkah kita berjumpa lagi? Bila? Minggu depan. Di mana? Tempat biasa. Jam? 3:30. Boleh. Rumah aku. Cikgu, kenapa cikgu berhenti dekat sini? Cikgu, saya nak buat rambut, cikgu. Oh, buat rambut. Cikgu, jangan lupa minggu depan, ya. Baik. Driver, pergi jinjang ya. Baik, Encik. Hai, Encik kata nak pergi ke Jinjang. Jinjang? Lain tahun kita pergi, ya? Celaka punya orang sebelah. Dia buang kaca di bilik aku, ya? Nanti kau. Thank you.
La la la. La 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 la. Mm-hmm.